Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya dari Dipak 2 ingin menemu ramah Al-Fadhil Tuan Presiden Shafqur. Harap-harap Tuan dapat menjawab beberapa soalan. InsyaAllah. Okey, soalan pertama. Apakah pengalaman menjadi pemimpin? Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi. Menurut persoalan yang diberikan oleh saya tadi, iaitu pengalaman menjadi seorang pemimpin. Okey. Pengalaman menjadi seorang pemimpin ni banyak sebenarnya. Saya bukan terdiri saya sebenarnya bukan terdiri daripada pemimpin-pemimpin yang dah berpangkat tinggi. Saya dulu bermula sebagai seorang pemimpin sebagai AJK Exco Dakwah di Sekolah Menengah Hulu. Lepas tu saya masuk ke kolej ni lalu memegang jawatan sebagai Timbalan Presiden 1. Dan untuk sekarang ni saya juga memegang jawatan, saya menyandang lagi jawatan Presiden. Okay. Itu salah satu pengalaman dalam kepimpinan saya lah. Sebenarnya pengalaman menurut kepimpinan saya ni, liku-liku dia terlalu banyak. Liku-liku untuk menjadi seorang presiden, menjadi seorang pemimpin ni terlalu banyak. Macam mana saya duduk di atas ni, saya sampai ke tahap ni, macam mana? Banyak pengalaman tu. Dari segi jatuh bangunnya sebagai seorang pemimpin ni ada. Nak cerita sesat memang panjang lah. Itu je lah liku-liku dia. Pengalamannya adalah pengalaman sebagai seorang pemimpin yang saya lalui, antaranya lah menjadi AJK lah. Menjadi AJK, saya dulu start daripada bawah. Start daripada bawah macam mana? Sebagai seorang AJK, apa yang kita buat? AJK ni kerja dia menurut perintah Exco. Maknanya Exco suruh buat ni, kita buat. Menolonglah Exco tu buat kerja. Seterusnya saya seterusnya saya masuk kolej dan menyandang jawatan Timbalan Presiden 1. Tugas saya adalah untuk membantu tugas presiden. Contohnya saya menyemak surat-surat untuk permohonan, untuk makluman, surat jemputan dan kertas kerja. Saya menyemak dan terus kepada merujuk terus kepada presiden. Itulah tugas-tugas saya, pengalaman saya. Itu saja pengalaman yang saya alami lah dalam kepimpinan, insyaAllah. Soalan yang kedua, cara presiden menangani masalah perbezaan pendapat yang berlaku dalam organisasi. Cara menangani masalah perbezaan pendapat yang berlaku dalam organisasi. Betul. Maknanya setiap dalam organisasi ni kita ada perbezaan pendapat. Seorang pendapat ni, seorang pendapat ni. Okey. Cara saya menangani masalah perbezaan pendapat yang berlaku ni, cara saya adalah saya akan minta diorang bagi pendapat yang diorang buat tu, saya minta ulang balik dan saya tengok ramai mana yang pendapat sama dengan dia, pendapat yang sama dengan dia. Dan untuk mengelakkan perbezaan pendapat yang berlaku dalam organisasi ni, perbezaan pendapat gini-gini, saya akan tanyalah pendapat tu. Contohnya unsur-unsur yang diorang bagi, saya akan tanya sebab apa unsur dia orang bagi, kesan apa yang unsur kesan terhadap unsur yang diorang bagi. Lepas tu apa manfaat yang orang boleh untuk unsur tersebut. Contohnya program melibatkan motivasi. Saya akan tanya sebab apa, dan saya akan tanya kesan dia, dan saya akan tanya manfaat. Walaupun saya dah tahu, saya nak dengar daripada mulut dia orang sendiri. Cara-cara saya gitu. Cara saya akan menanyakan soalan dia, kenapa nak buat, sebab apa, kesan, manfaat pada orang lain.
Soalan yang ketiga, bagaimana Tuan Presiden ingin menggambarkan gaya kepimpinan Tuan? Okey, soalan ketiga ni berat sikit lah. Bagaimana anda menggambarkan gaya kepimpinan anda? Maknanya saya nak menggambarkan gaya kepimpinan saya ni, saya tak tahu nak gambarkan ke mana. Sebab saya tak tahu macam mana untuk akan datang pimpinan saya akan datang. Saya tak menggambarkan. Tapi dalam tak boleh gambarkan, tapi saya inspirasikan 2-3 orang pemimpin dalam diri saya untuk saya menggambarkan diri saya tu macam mana. Macam saya menginspirasikan salah seorang, iaitu pembuka kota Konstantinopel, iaitu Sultan Muhammad Al-Fatih. Beliau membuka kota Konstantinopel dengan bala tentera dia 250,000 orang. Tapi halangan dia orang tu banyak, sehingga kan Sultan Muhammad Al-Fatih tu hampir putus asa. Tapi diberi semangat, diberi nasihat oleh para ulama. Yang kedua, saya inspirasikan kepimpinan saya seperti baginda Nabi Muhammad SAW. Macam mana cara dia memimpin. Saya tengok sirah dia, saya tengok semua tu. Saya kaji, saya baca. Dan saya tengok kepimpinan dari Saidina Umar Al-Khattab. Sebab apa saya tengok Saidina Umar Al-Khattab? Mesti semua tahu. Semua pendek-pendek tahu. Semua yang ada di masa ini tahu. Umar Al-Khattab ni sifat dia tegas. Jadinya inspirasi saya Umar Al-Khattab. Kita tak boleh terlalu lembut dalam kepimpinan. Lembut kena ada dalam kepimpinan. Dan kita tak boleh terlalu tegas dalam kepimpinan. Maknanya ciri-ciri apa tu, gambaran saya terhadap kepimpinan saya, biarlah orang lain yang menggambarkan macam mana kepimpinan saya. Okey, soalan seterusnya, bagaimana Tuan Presiden bertindak balas dengan kritikan yang ingin menjatuhkan anda sebagai seorang pemimpin? Sebagai seorang pemimpin, kritikan negatif untuk menjatuhkan seseorang pemimpin biasa. Sebab apa? Sebab saya pernah mengalami negatif orang sekeliling, kritikan terhadap kenaikan pemimpin. Bagi saya, tindak balas saya tak akan buat tindak balas yang buruk kepada orang-orang ni, kepada yang bagi kritikan. Sebab apa? Sebab saya berpegang pada prinsip saya sendiri. Biarlah orang buat jahat ke kita, jangan kita buat jahat ke orang. Sebab apa? Sebab teruslah berbuat baik, kerana tidak mungkin yang jahat akan berubah menjadi baik. Saya berpegang pada prinsip jangan ambil negatif orang, tetapi tetaplah dengan positif. Okay? Always positif. Sebab apa? Sebab semua orang sebab apa kita kena always positif? Sebab kita tak mampu untuk puaskan semua orang. Kalau kita nak puaskan orang sampai mati pun kita boleh buat benda. Kita boleh buat benda. Sebab benda. Sebab tak semua orang bahagia kita. Tak semua orang bahagia kita. Tapi dalam masa yang sama kita bahagia semua orang. Kita nak kawal semua orang. Tapi itulah hakikatnya. Kritikan dia orang, kita jangan ambil kritikan dia orang. Nasihat dia orang, kita ambil nasihat dia. Kita kena perlu beza kritikan dengan nasihat. So bila yang depan saya 4 orang ni bakal menjadi seorang pemimpin suatu hari nanti, orang kritik ke, orang negatif ke, jangan ambil. Sebab kalau kita ambil, kita akan jatuh. Semua orang tahu kita akan jatuh. Okay? Sebab apa orang tak perlu kita naik. Kritikan sebagai seorang pemimpin ni, bila kita naik, orang kritik, orang macam-macam. Sebab apa? Antara satu sebab, dia orang dengki dengan kita sebab dia orang tak capai tahap
yang kita naik sekarang, sampai sekarang. Kita duduk atas, dia orang duduk boleh tengok kita duduk atas. Sebab apa? Sebab dia orang tak mampu gitu. Ingat, bila kita terima kritikan, kita terima negatif orang, ingat, kita jangan down. Hakikatnya kita kena perlu tahu yang Allah pilih kita untuk jadi seorang pemimpin, dan Allah tahu kita mampu untuk memimpin. Wallahu a'lam. Okey, soalan Lillah. Berikan sedikit nasihat kepada pemimpin dan bakal pemimpin yang lain. Berikan sedikit nasihat kepada pemimpin dan bakal pemimpin. Okay. Nasihat saya kepada pemimpin, teruskan memimpin dengan amanah, adil, jujur, tegas, sentiasa memahami dan ada sikap bertanggungjawab. Sebab apa? Sebab bila kita ada amanah, kita akan berpegang kepada amanah. Bila kita berpegang kepada amanah, kita akan rasa takut kepada Allah SWT. Sebab kalau kita sebab cuba kita flashback balik, kita ingat balik, Allah SWT bagi kita amanah sebagai seorang pemimpin, kita pegang. Sebab apa? Sebab kita bakal ditanya tentang amanah tersebut. Jujur, kita perlu ada sifat jujur. Sebab apa? Sebab seorang pemimpin, Allah akan muka kepada seorang pemimpin apabila tiada sifat jujur. Contohnya kan, dia suruh buat program ni gini, sedangkan program tu jadi benda lain. Jadi dia tak cakap jujur. Dia buat program lain tapi dia cakap lain. Jangan gitu. So kalau ada masalah dalam program ke ada apa-apa, dalam organisasi ke apa, just jujur je, just terus terang. Sebab apa? Sebab sifat jujur ni, walaupun kita rasa sakit bila kita ada masalah, tapi bila kita jujur, kita cover benda betul, insya-Allah akan ada manis di ujung dia. Dan sifat seterusnya, sentiasa memahami penting dalam organisasi. Sebab apa? Sebab kalau tak ada sentiasa memahami antara satu sama lain, akan menjadi satu masalah dalam organisasi. Sebab apa? Sebab tak memahami, macam kalau kita tak memahami, contohnya sebagai seorang presiden, kalau tak ada sifat memahami, kita akan push esko kita. Oh, saya nak kerja ni siap macam ni. Tapi kita tak memahami dia. Cuba kita pupukkan dari kita sifat memahami. Sifat memahami kan ni. Okey, kita tengok dah, dia orang ni banyak assignment semua. Okey. Bila program tu, kita tengok dulu. Bila program ni kita nak buat, contohnya program kita nak buat ni bahaya, kita jangan push lalu. Tengok assignment banyak ni gini, suruh buat assignment dulu. Lansaikan benda yang penting. Organisasi, tetapi jangan abai pembelajaran. Yang terakhir adalah tegas. Tegas ni penting. Untuk apa? Untuk kita, bila kita tegas kepada semua exco, kepada semua anak-anak buah kita, untuk apa? Untuk meningkatkan lagi disiplin dia orang. Kita bagi nasihat dengan dia orang, kepada dia orang, kita bagi nasihat dengan tegas. Tapi tegas kita jangan sampai marah. Tegas kita jangan sampai marah. Sebab kita dah tahu bila kita marah, macam mana reaction exco kita, anak-anak anak-anak buah kita. Gitu. Tegas, jangan sampai marah. Nak tegas boleh, tapi jangan sampai marah. Itu nasihat untuk pemimpin. Dan yang terakhir, nasihat untuk bakal pemimpin. Untuk bakal pemimpin, lepas ni, untuk bakal pemimpin akan datang, kiralah bakal pemimpin Majlis Perwakilan Mahasiswa KI sekalipun, InsyaAllah depan 4 orang ni mungkin akan jadi bakal MPM, InsyaAllah. Okey, bakal pemimpin yang pertama, berani. Sebab apa kita perlu berani? Sebab dalam kepimpinan perlu keberanian untuk menegakkan keadilan, untuk menegakkan kebenaran. Berani untuk menegakkan sebuah benda tu. Berani untuk berdepan dengan masalah. Yang penting ni, berani untuk berdepan dengan masalah. Berani untuk berdepan dengan kritikan.
berani untuk berdepan dengan negatif. Sebab apa? Bila dia orang lontarkan kritikan, bila dia orang lontarkan positif, bila dia orang lontarkan apa-apa statement yang untuk menjatuhkan satu organisasi, dia orang akan target kuncu-kuncu bawah-bawah. Sebab apa? Dia orang akan target exco semua. Sebab dia orang ni benda baru, jadi dia orang jadi macam kurang tu lagi. Kitalah yang akan yang akan menangani, yang akan bagi semangat, berani untuk kabur hal sepenuh. Berani ni, ingat tu, berani. Yang kedua, yakin dengan diri sendiri. Sebab apa kita perlu yakin dengan diri sendiri? Sebagai seorang pemimpin, bila kita yakin dengan diri sendiri, baru kita ada ketetapan untuk membuat sesuatu keputusan. Bila kita yakin dengan diri kita sendiri, kita tak ada keyakinan diri, kita akan rasa takut untuk membuat sesuatu keputusan. Yakin dengan diri sendiri akan memberanikan kita untuk buat satu keputusan. Yang pertama berani, yang kedua yakin, yang terakhir bertanggungjawab. Sebab apa Syakul nak semua bertanggungjawab? Pakar pemimpin bertanggungjawab atas segala tugas amanah yang diberi. Rasa tanggungjawab bukan terhadap kepimpinan yang kita cover, tapi terhadap seluruh warga-warga kolej. Seperti mana Syakul pegang sekarang, MPM sekarang pegang. Syakul bukan sahaja menjaga MPM, tetapi Syakul menjaga seluruh warga KI. Saya menjaga seluruh warga KI. Itu amanah yang paling besar yang pernah saya dapat. Bertanggungjawab. Untuk bertanggungjawab, tak kira lah bertanggungjawab atas apa-apa. Sebab apa? Sebab walaupun kita selepas ni, walaupun kita bukannya seseorang pemimpin dalam sesebuah organisasi perwakilan ke, dalam sesebuah organisasi apa sekalipun, kita tetap seorang pemimpin. Walaupun kita orang biasa, kita tetap seorang pemimpin. Dan kita akan ditanya oleh Allah SWT tentang apa yang kamu pimpin. Biasa awak dengar lelaki seorang pemimpin. Betul, lelaki seorang pemimpin. Hakikat sebenar bukan sahaja lelaki yang memimpin. Hakikat sebenar perempuan pun ada hak untuk memimpin. Kerana apa? Kerana bila kita ambil satu ayat, yakni kesempurnaan, sesebuah kepimpinan akan menjadi kesempurnaan apabila dua belah pihak bergabung menjadi satu. Faham? Apabila kepimpinan dicampur kepimpinan lelaki dan kepimpinan perempuan, dua-dua belah pihak akan ada satu timbul, iaitu kesempurnaan kepimpinan. Jadinya kita saling memimpin, saling menasihat. Dan dalam kepimpinan juga kena letak, kena saling menasihati antara satu sama lain. Dan tetapkan dalam diri, dalam kepimpinan, dan tak kira lah dalam kepimpinan ke dan di luar kepimpinan sekalipun, ada sifat maaf. Kena ada sifat bermaaf. Yang kedua, respect each other. Kena respect antara satu sama lain. Sifat pemaaf, respect each other. Dan open minded. Dan always change your mindset. Sebab apa? Sebab kalau kita open minded, kita akan berfikir ke depan, semakin ke depan. Itu perlu ada dalam kepimpinan semua. Bila kita dah open minded, kita akan rasa kepimpinan kita ni benda tu dah cukup okey. Tapi hakikat bila kita open minded, kepimpinan kita akan jadi terus comel, terus berkembang. Bila kita tukar mindset kita change mindset kita akan rasa gini. Bila kita change mindset kita akan rasa, kita tukar minda kita akan rasa kita akan mencuba benda baru. Kita akan rasa nak mencuba je benda baru.
sebab penting dalam kepimpinan kita mencuba benda baru, mengadakan satu perubahan. Maknanya batch yang kedua MPM ni perubahan sekian. Maknanya batch yang ketiga, batch yang seterusnya pasti akan ada perubahan. Bukan sahaja di dalam kepimpinan, malah kepada institusi-institusi pengajian. Sebab apa? Sebab kepimpinan pemuda sangat diperlukan. Sebab apa? Sebab bila orang muda memimpin, dia punya mindset, dia punya open minded, dia lebih luas. Bukan nak kata otak kepimpinan-kepimpinan lama dah open minded, tetapi bila pemuda-pemuda menjadi pelapis bangsa, pelapis pemimpin negara, dia tahu sebab apa kenyataan statement tu keluar. Dia tahu sebab orang muda ni dia punya mindset, dia punya open minded dia sangat-sangat luas. Jadinya tu je daripada saya. Dan always think positif dan tolak negatif mana ada. Itu je daripada saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, terima kasih Tuan Presiden kerana sudi berkongsi pendapat dan sudi menjawab soalan kita tadi. Sama-sama.